table and repeat with me. Okay? So let's start. Table of 6. 6 by 6. 6 to the 12. 6 3 the 18. 6 4 the 24. 6 5 the 30. 6 6 the 36. 6 7 the 42. 6 8 the 48. 6 9 the 54. 6 10 the 60. एक बार और रिपीट करते हैं. 6 बजा 6. 6 बजा 6. Very good. 6 to the 12. 6 to the 12. 6 3 the 18. 6 3 the 18. 6 4 the 24. 6 4 the 24. 6 5 the 30. 6 5 the 30. 6 6 the 36. 6 6 the 36. 6 7 the 42. 6 7 the 42. Very good. 6 8 the 48. 6 8 the 48. 6 9 the 54. 6 9 the 54. 6 10 the 60. Very good. Next table. Table of 7. 7 1 the 7. 7 2 the 14. 7 3 the 21. 7 4 the 28. 7 5 the 35. 7 6 the 42. 7 7 the 49. 7 8 the 56. 7 9 the 63. 7 10 the 70. Repeat again. 7 10 the